Bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak berkata kerajaan Barisan Nasional mewariskan negara yang punya ekonomi kukuh dan sihat kepada kerajaan Pakatan Harapan. Katanya ekonomi kukuh itu dicapai melalui dasar transformasi dan pentadbiran ekonomi komprehensif yang turut diiktiraf Badan Dunia. Beliau berkata demikian pada sesi perbahasan di Dewan Rakyat pada Khamis. Seperti mana dalam ucapan saya di Dewan tadi, saya telah menyatakan bahawa bila kita menyerahkan kerajaan ini pada Pakatan Harapan, kita menyerahkan sebuah negara dan ekonomi yang kokoh, yang mengalami kadar pertumbuhan yang begitu positif selama 9 tahun berturut-turut. Kita melihat pendapatan rakyat bertambah, inflasi rendah, pengangguran rendah. Jadi apa yang saya harap ialah bahawa kerajaan baru ini tidak mengamalkan pendekatan menyalahkan segala-galanya kepada kerajaan dahulu kerana mereka gagal menunaikan janji-janji dalam manifesto mereka. Dan tidak semestinya semua yang kita buat itu perlu dibatal ataupun dikaji semula. Sepatutnya mereka ambil langkah, mana yang baik, teruskan. Yang mana perlu dikaji semula, kaji semula. Tetapi kalau nak buat cara blanket macam ini, maka akan timbul ketidakketentuan, uncertainty dalam pasaran, pelabur kurang yakin, masalah-masalah perancangan akan berlaku, projek tergendala dan sebagainya. Inilah yang menyebabkan suasana hari ini yang membimbangkan rakyat dan juga pihak-pihak yang terlibat dalam bidang pelaburan dan penjagaan.